Halo. Kita. Ini ialah. Nantilah. Jangan banyak. Nak tengok. Ya. Boleh gunting. Gunting. Yummy, good. Ice cream. Oh, tu nak makan nak mudah pinggan tu. Udah. Mana? Satu pun. Warna pink kan? Pink. Warna pink. Oh, warna sama coklat. Wow. Wow. Warna pink. Nak. Rasa sama, cuma Rasa macam fries. rasa biasa je kena tak flavor je. Flavor tu apa? What? Rasa macam udang. Tu. Dia rasa macam Kau punya channel ke? okey. Rasa seafood kan? Rasa seafood. Udang. Situ ditanya kan? Kan rasa? Rasa apa kat situ ditanya kan? Rasa. Keluar angin. Ha? Dah. Pedas? Tak betul. Dan! Rasa sudang. Rasa udang. Spicy lah. Dia akan dia punya sebut. Tak. Nampak punya sebut. Kalau dia ada benda nak kuih tu. Apa? Nak balik sikit. Siapa? Hello. Bye.